Okey. So jam jam 10. um, 10.4 pagi. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Uh, selamat datang presenter kita pada pagi ini. Aa, dan juga semua peserta-peserta bengkel yang betulah pada pagi ini. Okay, kita mengikuti bengkel, aa, bengkel online EDD Malaysia. Okay, sebelum aa, kita teruskan, uh, eloklah kiranya kita membacakan umur kitab untuk membekati bengkel kita pada pagi ini. Okay, Al-Fatihah. I don't see that. amin, amin, rabbal alamin. Okay, moga uh, apa, virus COVID-19 lenyap teruslah dari uh, bumi Malaysia. Okay, saya menderita anda hari pagi ini, uh, Cik Guliana, dari uh, bersiaran dari Perak. Host kita pada pagi ini, Cik Guben. Eh. Cik Guben bersiaran daripada uh, Negeri Sembilan. Okay, sebelum uh, saya menyerahkan pada presenter kita pada pagi ini, so saya izinkan saya present dulu lah uh, untuk membacakan uh, biodata beliau. Okey boleh nampak saya punya slide? Boleh ya? Eh? Cikgu Azizah boleh nampak slide saya? Ah ha, nampak cikgu. Okay, so hari ni uh, kita akan ikuti uh, tajuk uh, Google Slide Drag and Drop Activities Okay, saya bacakan dulu berdata uh, Cikgu Aziza Okay, Aziza uh, Maisarah Okay, tajuk uh, tempat bertugas uh, SK Taman Medan Petaling Jaya Selangor kelulusan uh, ijazah sarjana muda pendidikan Islam uh, merupakan uh, pemegang sijil DCE level 1 dan DCE level 2. Okay, sebelum tu uh, peraturan bengkel pada pagi ini okay, macam biasa eh lah, okay, uh, sila cikgu-cikgu semua sila tutupkan uh, mikrofon Okay, ah, sila tutupkan kamera. Jika ada soalan, cikgu boleh buka mikrofon atau tulis soalan di ruangan Q&A. Dekat mana ruangan tu? Dekat sebelah kanan cikgu. Kalau cikgu nampak tu ada ada macam tiga segi tu, ah, kat situ ah, ruangan Q&A kat situ. Ah, tapi kalau yang guna laptop sajalah. Kalau yang guna phone, saya rasa tak ada. Okay. Uh, link untuk borang penilaian akan diberikan selepas uh, 30 minit sesi berlangsung. Okey e-sijil dan uh, SPK, uh, SPLKPM akan diberikan pada ruangan chat di akhir bengkel ini. Okey e-sijil hanya untuk pemegang akaun e-didik saja. Kalau tiada lagi cikgu-cikgu boleh mohonlah. Eh, boleh mohon uh, ataupun uh, PM apa? Uh, uh, Sejusaha kehormat e-didik Malaysia iaitu Abemat PP. Okay, ah terus sokong kami di uh, IDD Malaysia. Okay, cikgu-cikgu semua uh, faham ya peraturan bengkel. Okay, ah boleh nampak kan ah kat sini, dekat sini ada titik titik ni. Okay, jadi cikgu boleh tulis kat sini, kat ruangan Q&A ni. Nampak eh? Okay, ini hanya ada pada apa email ni je lah. Email enterprise tu. ah email enterprise ni titik isi ya yang 240 tahun. Saya rasa berbaloi ya. Ah ha, ni promo ni. Okey, ha, kalau cikgu nak, nak nak langgan, okay boleh memohon, boleh isi borang dekat uh, grup Edilit Malaysia ataupun PM Semalik ataupun cikgu Ben. Okey, ha tu dia punya ciri-ciri yang ada pada uh, enterprise Edilit. Okey. Saya so, rasa itu saja uh, untuk uh, perkenalan uh, presenter kita pada pagi ini. So, tanpa melengahkan masa, saya menjemput Cikgu Azizah dengan tajuknya uh, Google Slide Drag and Drop Activities. Dipersilakan. Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Cik Guliana. Ah uh, Cik Guliana jelas tak suara saya? Ah uh, jelas clear. Okey. Okay. Terima kasih. Okey. Okay, terima kasih kepada Cik Guliana sebagai presenter uh, moderator. Minta maaf sebagai moderator pada pagi ini. Okey, seterusnya uh, saya akan uh, terus kepada tajuk yang kita akan bincangkan pada hari ini iaitu uh, Google Slide uh, drag and drop activity. Okey, sekejap ya. Cikgu Liana boleh nampak ke saya punya uh, slide? Ah uh ah, -uh, clear. Cantik. Uh, Okey, terima kasih. Okey saya tak perlu perkenalkan lagi uh, diri sebab Cik Juliana dah perkenalkan tadi. Kita terus kepada uh, objektif yang kita akan uh, pelajari pada hari ini. Pertamanya mempelajari cara menggunakan Google Slide untuk aktiviti drag and drop. Okey dan yang kedua uh, share tugasan Google Slide tersebut ke Google Classroom. Okey uh, sebelum pergi lebih jauh a uh, sikit saya nak share berkenaan dengan Google Slide tips and trick. Okey. Yang pertama Uh, Google Slide ni uh, kita boleh insert image melalui Google Search. Okey, err uh, kat sini saya akan tunjukkan. Okey, uh, yang dikatakan boleh insert image melalui Google Search eh. Okay, saya buka uh, slide yang baru. Okey, pertama kita boleh klik uh, logo uh, yang insert kata insert kat tepi sini. Okey, boleh ambil image dan search the web. Okey, kita boleh terus cari di tepi ni. Katakan kita nak cari gambar pokok katakan. Okey, pokok clip art. Ah, okey. Okey, kita boleh terus am um, tarik drag masuk ke slide kita. Okey, itu yang pertama. Ataupun kita boleh klik kat sini dan klik insert di bawah. Okey, itu yang uh, pertama. Okey, yang kedua daripada image tadi kita boleh mask and modify image. Jadi maksudkan dengan mask and modify image, contohnya kita boleh uh, di di apa di logo crop ni ada drop down menu kat tepi dia. Bila kita hover, kita punya uh, cursor kat drop down menu ni dia akan keluar mask image. So kita boleh mask image tu ke apa-apa shape yang kita nak. Uh, contohnya kita nak jadikan gambar pokok ni uh, Uh, shape yang bulat okay, so dia boleh terus crop ke uh, bentuk yang bulat uh, dan kita boleh pilih lah mana-mana yang kita nak okay. seterusnya link to a specific slide okay, ni antara yang menarik dalam google slide kita boleh linkkan uh, slide kita tu kepada specific slide contohlah kita ada slide yang lain eh ok uh, contohnya kita ada slide yang seterusnya katakan uh, ni slide kandungan ok uh, tak perlu tanya guru Okey, uh, contohnya kita kita nak linkkan slide ni, uh, perkataan kandungan ni dengan slide yang pertama dalam uh, presentation kita tu. Kita boleh uh, highlight perkataan tu, klik butang insert link ni yang ni, insert link ni kan yang ada gambar pin tu macam uh, macam link ni. Okay, lepas tu kita ambil slide in this presentation Okey, lepas tu kita boleh pilih slide mana yang kita nak. Contoh kita linkkan ke slide satu, kita uh, ambil uh, pilih slide satu dan klik apply. Jadi <coughs> dia boleh bila murid klik uh, di perkataan yang ada hyperlink ni, dia boleh terus link ke hyperlinkkan ke slide satu. Okey, itu antara yang menarik dalam Google Slide. Okey, seterusnya terusnya uh, edit YouTube videos. Okey, contohnya. Okey, saya buka slide seterusnya. Okey, kita masuk uh, masukkan video. Okey. Ya yeah, ambil insert a uh, video. Okey, kat sini dia ada tiga menu. Satu uh, search and terus daripada YouTube. Lepas tu yang kedua by URL kalau sekiranya kita dah ada URL dan yang ketiga daripada Google Drive. Okey sekiranya kita nak ambil video tu dalam Google Drive. Okey tapi yang ini saya nak tunjuk daripada YouTube eh. Contohlah kita ambil uh, satu video, video ABC lah katakan. Okay, dia, terus, search, dia terus search daripada YouTube dan katakan kita pilih lah satu, satu video. Okey dia terus insert ke slide kita. Okey. Bila dah masuk video ni, kita boleh setting video di tepi, di bahagian tepi format option tu. Okey, cikgu tengok di belah kanan ni, ada drop down menu ni kita buka. Okey, kita boleh pilih sama ada kita nak play on click, play automatically dan play secara manual. Okey, katakan saya nak play on click. Okey, lepas tu katakan saya nak video ni saya nak tunjuk pada murid saya sekejap saja. Katakan saya nak tunjuk dalam uh, tempoh apa... Uh, Sepuluh saat lah katakan. Sepuluh saat eh. Sepuluh saat. Okay. Uh, so saya tekan pre tekan present. Okay. Video ni video ni akan berjalan sampai sepuluh saat saja. Okay. Sampai sepuluh saat dia akan stop. Eh, sekejap ya, sekejap ada silap sikit tadi format option oh, patutlah tak tukar kat sini 10 saat ataupun 5 lah, 5 saat lah kita cepat sikit 5 saat, ok ok, kita cuba uh, tengok eh kita present so video ni akan play dalam lima saat dia akan berhenti. Lima second saja kita tengok ya. 4, lima second. Eh. Sekejap ya Allah. Sepatutnya dia boleh berubah di sini. Sepatutnya dia akan ikut yang saya setting ni 5 saat sepatutnya. Saya dah buat sebelum ni insya-Allah okey. Okey dia berhenti. Uh, Okey. Jadi itu dimaksudkan kita boleh edit video tu daripada uh, Google Slide. Okey seterusnya uh, tip yang seterusnya uh, kita boleh question and answer. Okey question and answer ni agak menarik sebab dalam Google Slide ni kita boleh ada interaksi dua hala dengan murid kita. Okey kita tengok kat sini ada bahagian tools, ada Q&A history. Okey kita ambil Q&A history ni. Katakan kita nak tanya soalan uh, di apa slide ni ataupun murid kita nak tanya soalan di apa di slide ni Okay kita ambil presenter view ni Okay di sini ada audience tool okay kat sini kita, kita klik start new Lepas tu dia akan keluar satu link di sini okay Link ni kita bagi pada murid Kita copy boleh bagi pada murid Dan boleh-boleh klik dan boleh tanya soalan di sini Jadi soalan tu akan appear uh, Di apa Contoh saya kata, katakan saya nak tanya soalan pada murid Berapakah uh, Huruf Konsonan katakan Contoh ya Okay saya boleh Viewkan uh, soalan tersebut pada paparan murid. Macam eh. tu. Eh. Present. Okey. Jadi murid akan nampak soalan yang saya tanya tu. Atau murid lain ada menanya soalan pun saya boleh viewkan juga pada slide tersebut. Ha, Okey. Itu antara uh, kelebihan yang ada dalam Google Slide. Okey. Hmm. Okey. Seterusnya saya pergi kepada template Google Slide. Okey, ada tiga tempat di mana kita boleh dapatkan template Google Slide secara percuma. Yang pertama, uh, Slide Go. Yang kedua, Slide Mania. Dan yang ketiga, Slide Carnival. Okey, contohnya saya yang selalu saya guna Slide Go. Okey, cikgu boleh klik Slide Go. Saya dah bookmark pun page dia. Dan di sini ada banyak template-template Google Slide. Cikgu boleh pilih mana-mana yang cikgu berkenan di hati dan klik download. Download dan terus keluarkan dalam bentuk slide presentation terus. Jadi cikgu terus boleh guna dan edit. Ah, uh, tadi uh, okay. dah. Okey. Oh, yeah? Mahu dan guru ajah ha. apa permintaan daripada cikgu Azrin. Dikatakan uh -huh. Cik boleh ulang balik tak uh, Q&A tadi. Ah, nama ni dah, dah. Q&A tadi. Oh, okey. Uh. Ha. Ha. Ah. Okey, di bahagian tools. Okey. Ah, uh, ada Q&A Q&A history kan. Okay. Kat sini tak ada lagi Q&A kat sini. Kalau ada-ada soalan nanti dia akan appear di Q&A di sini. Tapi cara kita nak ni, kita kita nak uh, create a link untuk soalan bagi murid tanya soalan tu, kita ambil di bahagian drop down menu kat tepi present ni. Perkataan present ni ada drop down menu. Okay. Kita ambil presenter view kat situ dia ada tulis present with audience Q&A and view speaker notes. Okay, jadi kita klik kat situ, dia ada keluar satu paparan. Paparan ni untuk kita je. Okay, kita ambil kat audience tu. Okay, tadi saya dah start kan. Okay, uh, apa, saya continue je. Continue, tadi saya dah create satu soalan. Uh, okay, jadi kalau saya nak teruskan lagi soalan lain, okay, saya boleh buat lagi. Katakan saya klik dekat link ni, Okay, saya boleh terus ask question kat sini. Itu kalau saya nak ask pada muridlah. Kalau saya nak murid pun ask pada saya juga. Uh, saya boleh bagi link tu. Link yang tadi ni. Link ask a question at slides ni. Okey. Jadi uh, dari sini kita boleh paparkan pada murid. Dekat presenter view ni contohnya kita klik present. Okey murid akan nampak di ruangan uh, slide ni. Okey, ha ni soalan daripada cikgu. Cikgu Azizah katakan. Okey, kalau murid tu katakan uh, apa Ali bertanya soalan lain, kita pun uh, boleh paparkan question tu yang kita boleh jawab uh, soalan tu. Itu kalau kita buat presentation secara uh, online lah waktu tu. Uh, kita gunakan slide presentation maksudnya kita gunakan dalam waktu uh, apa? Waktu Google Meet dan sebagainya lah. Okey. Jelas ya cikgu Okey, kalau okey saya teruskan. Okey, ni template Google Slide. Okey, uh, cikgu boleh ambil daripada tiga ruangan ni lah. Slide Go boleh, Slide Mania boleh, Slide Carnival pun boleh. Uh, okey. Uh, seterusnya saya masuk kepada aktiviti. Okey, uh, ni aktiviti okay. uh, yang kita akan buat hari ni lah masuk kepada tajuk ni. Yang pertama tajuk uh, aktiviti yang kita boleh buat melalui drag and drop ni. Pertamanya aktiviti melabel. Dan yang kedua aktiviti mengkategorikan dan padanan. Okay, labeling, categorizing, uh, matching uh, okay. okay, kita start eh Kita start uh, buat Okay, sebelum kita pergi jauh dulu Saya nak tunjukkan kepada cikgu Macam mana cara nak membuka Google Slide Okay, okay ini adalah paparan Google Nampak kan? Okay, uh, ada beberapa cara kita nak buka Google Slide Yang pertama, kita pergi bahagian ni Omnibox ni Ini adalah kita panggil Omnibox eh Okay, ruangan ni Okay, kita type slides.new Okay, kalau kita dah biasa type, dia terus appear kat situ, kita boleh terus tekan Okay, dia akan terus buka paparan slide tu Okay, ini satu cara lah Okay, slide.new di ruangan Omnibox Okay, cara yang kedua Kita pergi kepada waffle Sembilan titik ni ataupun kita panggil Google Apps pun boleh Waffle pun boleh Okay, sembilan titik ni Okay, kita ambil Kita cari slide Okay, kita slide kita cari slide dia terus uh, buka dekat kita dia akan keluar paparan ni okey kita boleh pilih sama ada kita nak dah yang ada dah template yang dah ada ataupun kita nak blank presentation okey a uh, ni cara yang kedua okey cara yang ketiga okey kita buka melalui Google Drive okey ini kalau saya saya lebih bersuka pada cara ni sebab kita boleh terus locate dekat mana kita nak Contohnya aktiviti kita kita buat satu apa folder aktiviti contohnya okey aktiviti murid ke ataupun aktiviti PDPR ke okey kita boleh terus buka dalam folder tersebut okey klik create kat tepi ni ada ruang create ni kan, dekat Google Drive ni okey ambil Google Slide okey boleh terus uh, buat kita punya presentation okey jadi kita dah buka and yang pertama kita perlu uh, letakkan tajuk Okay katakan tajuk kita, kita nak hands on lah hari ni eh, hands on Okay um, Yang pertama kita akan buat uh, aktiviti labelling. Uh, labeling Okay contohnya, okay, uh, untuk aktiviti ni kita nak blank template Kita buang semua yang ada subtitle ke apa ke, kita buang Okay, uh, kita ada satu blank template Okay, lepas tu kita cari, kita ambil insert Kita ambil image ni, klik pada image Lepas tu klik search the web Kasi kata tadi dia boleh search terus daripada web kan Okay jadi kita terus cari kat tepi ni sahaja Okay katakan saya nak ambil uh, Gambar uh, Peta lah Peta Maps of Malaysia eh. Okay saya nak yang ni Saya nak yang kosong Okay saya boleh tarik drag terus masuk dalam ni Ataupun klik insert pun boleh Pilih dan klik insert Okay ia akan masuk dalam tu Okay kita besarkan Besarkan sikit Okay kita Letakkan di ruangan yang baiknya lah kan Okay uh, Lepas tu Okay ini peta dia Kita nak murid labelkan peta Katakan Okay Lepas tu kita insert lah uh, Arahan kepada murid Okay kita buat Ambil text box Okay arahan dia Labelkan Negeri-negeri di Malaysia katakan. Okay. Dekat sini kita line center lah. Line center boleh kan. Ah, ini cikgu boleh make up sendiri lah ya. Yeah. Okay lepas tu pilih uh, warna, letak warna. Okay lepas tu letak border warna hitam. Okay lepas tu okay, ini soalan yang kita akan bagi pada murid. Okay jadi sekarang ni gambar ni boleh bergerak. Okay, kita tak nak murid boleh gerak-gerakkan benda ni. Kita nak benda tu murid boleh uh, murid tak perlu gerakkan eh. Tak boleh gerakkan. Okay. Jadi kita pergi kepada file. Okay, kita uh, klik download. Okay, kita klik download. Kita boleh pilih sama ada JPEG ataupun PNG. Okay, JPEG pun boleh kot. Uh, okay. Klik JPEG. Jadi dia akan download sekejap. Okay, dia akan download. Lepas tu cikgu Buatlah satu slide baru eh Klik background Choose image Upload daripada komputer sebab kita dah Kita dah uh, Download tadi kan Okay dekat download eh Okay Done Okay tu saya kata tadi saya nak yang kosong sebab saya tak nak ni eh okey lagi. Okay. Cikgu boleh ambil blank template kat tepi ni ada uh, sibuk tambah cikgu ambil pilih blank template je lepas ni eh okey. Uh, so yang tadi slide tadi kita boleh delete. Kalau saya saya delete je. Uh, tapi terusnya uh, seterusnya sekarang uh, tapak untuk murid menjawab tu dah ada. Cuma jawapan kita kena letak. Okey kita insert kita ambil lah uh, shape kita ambil uh, okay. okey kita ambil kotak hmm. Isi nama-nama negeri katakan dalam kotak ni Okay, Pahang katakan Okay, cikgu buahkan, besarkan Cikgu boleh warnakan uh, Eh, tak boleh warna kuning lagi Okay, warna berwarna-warni lah sikit ya bagi, bagi menarik minat murid Okay, cikgu boleh letak kat sini Centerkan dia dulu Okay Lepas tu ini makeup cikgu, cikgu boleh lah makeup make up je lah ya Jadi lagi lebih cantik, okay, lepas tu control V, control C, control V Copy dan paste jawapan-jawapan tu Okay Okay tak, saya tak letak banyak lah, saya contoh je eh, saya Katakan Sabah Sarawak. Okay. Apa uh, lagi? Terengganu. Okay lagi. Jawapan-jawapan ni mungkin kita boleh letak Ikut kreativiti cikgu lah Cikgu lebih kreatif daripada saya InsyaAllah uh, Cikgu boleh letak lah uh, Di mana-mana yang cikgu Rasa sesuai Okay Okay uh. Okey, cikgu boleh letak susun je lah di mana-mana supaya murid kita senang nak drag and drop. Okey. Sekejap ya, eh, saya kena... Okay, di sini cikgu letak-letak-letak uh, letak jawapan-jawapan letak, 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 uh, dia. Jadi secara tak langsung murid boleh drag lah jawapan-jawapan ni. -jawapan cikgu boleh susun sebenarnya lagi, lagi menarik lah. Saya susun tak berapa baik sangat. Okay, cik. So, daripada jawapan yang ada ni, jadi murid boleh drag je lah jawapan tu. Okay, katakan uh, dia letak lah Sabah kat sini ke, Sarawak kat sini ke. Okay, yang boleh bergerak cumalah jawapan saja. Eh, yang boleh bergerak cumalah jawapan dia. Okay. Saya main letak je ya eh, cikgu. Uh. Okay. Jadi uh, jawapan dia boleh bergerak tapi cuba kita tengok ni. Yang peta ni. Peta ni tak boleh bergerak. Uh, ni yang dikatakan drag and drop. Okay. Ni contoh untuk labeling. Okay. Boleh ya eh, cikgu? Okay. Seterusnya saya pergi kepada uh, aktiviti kategori, kategori mengkategorikan. Okey, contohnya Okey. Tadi kategorikan untuk bentuk bentuk bentuklah contoh eh bentuk-bentuk berikut okey cikgu boleh align center a mana dah tadi okey center okey cikgu boleh color kan kotak dia okey lepas tu insert set table tarik ke table ni ikut saiz besar mana ni cikgu lah cikgu rasa sesuai okey kotak ni boleh tarik lagi Okay dia boleh tarik lagi Okay katakan bentuk apa yang kita nak ajar hari tu katakan bentuk segi tiga okey segi tiga okey tengah-tengahkan dia uh, segi empat Okay, bulat. Okey kita bol kan line center. Okey. Okey ni pun kotak ni pun cikgu boleh kalau nak warnakan pun boleh ambil toncat uh, tongcat ni. Okey tuang je lah tongcat ni. Okey. Lepas tu bila kita dah buat ni, okey macam saya cakap tadi, klik file, klik download, ambil lah jpeg. Okey. Jadi tinggal kita nak buat dia punya Uh, jawapan saja. Okay, ambil choose background, browse. Okay. Dan okay. Sekarang kita cuma masukkan dia punya jawapan eh. Okay, kita ambil shape. Okey, kata dekat shape kan sebab kita soalan kita berkenaan shape okay, kita ambil shape okey kita boleh buatlah segi tiga okey warnakan segi tiga ni bagi menarik minat murid kan okey kita boleh control is okey uh, lagi apa lagi bentuk yang ada okey insert shape lagi a uh, bulat okey Okey, kita boleh letaklah keliling. Okey, yang satu lagi, kita kita bagi latihan ni pada murid, kita tak perlu presentkan uh, slide ni sebenarnya sebab kita bukan nak present. Kita nak bagi murid jawab uh, aktiviti drag and drop ni. Jadi, kita tak perlu present. Uh, jadi, kita boleh susun kat tepi-tepi ni jawapan dia. Uh, sebab tak ada keperluan untuk kita present lah. Uh, sebab latihan kita ni kita nak bagi murid jawab. Slide ni untuk murid menjawab. Okey, okay. Saya bagi warna yang sama je lah. Tapi cikgu boleh pelbagaikan warna, pelbagaikan susunan kan. Okay. Jadi murid boleh uh, susun dengan betul. Okay. Jadi yang ni, kotak ni cikgu tengok kita dah tak boleh nak alihkan. Yang kita boleh drag and drop hanya jawapan dia sahaja. Okay. Yang uh, murid boleh drag jawapan dia and drop pada uh, tempat yang sepatutnya lah jawapan yang uh, soalan dia mengikut arahan dia. ya okay, yang ni pun boleh. Okay, itu contoh yang kedua iaitu uh, mengkategorikan. Okay, categorizing. Okay, contoh yang ketiga. Okay, kita boleh buat mm, contoh isi tempat kosong eh. Isi tempat kosong. Okey. Okey, sama juga kita boleh gunakan kotak dia. Okey, lepas tu uh, katakan soalan matematik. Seratus lima puluh cikgu boleh besarkan Okay, ni soalan dia lah okay, Kita boleh suruh murid isi tempat kosong tu Okay, cikgu boleh buat kotak Saya rasa cikgu lebih Cantik lah kalau cikgu buat, saya ni <laughs> Buat yang biasa-biasa saja. Sebagai contoh je, cikgu boleh buat lagi cantik katakan ok ni kotak dia ok ni soalan seratus dua puluh lima lima puluh dua katakan ok sekejap eh ok kita buat lagi Okay. okay. kita letakkan kotak dia di bawah dia. Okay, kita jadikan dia background dulu. Okay, kita download. Ambil JPEG. Okay, kita klik je new slide. Background, choose image. Upload daripada komputer kita. Okay. Okay dan Okay sekarang dia dah tak boleh bergerak eh Dia dah tak boleh bergerak Okay sekarang kita cuma buat jawapan dia Okay shape Okay Ctrl Okay cikgu boleh buat lah jawapan dia warna warni pun boleh Cikgu warnakan pun kotak-kotak tu pun tak apa Okay Cikgu tulislah satu, satu Satunya Okay Align center Okay Samalah dua Okay jadi murid boleh Tarik kotak ni nanti Okay seratus Okay cikgu susunlah secara bertarabu Dan murid boleh tarik-tarik-tarik Masukkan dalam kotak Okay saya Pergi seterusnya eh Okay seterusnya Okey, uh, ini uh, activity match lah, matching. Okey, kita ambil text box. Okey, kita boleh tulis arahan. Okey, contohnya tentukan benda hidup dan bukan hidup. Okey, cikgu bol kan. Okay, align center. Okay, letak dah warna apa-apa. Okay, buat border pada kotak tu. Border hitam. Okay, seterusnya cikgu boleh masukkan. Okay, dua kotak. Kat sini kita ambil shape. Okay, ambil shape. Ni terpulang lah cikgu nak bentuk apa kotak tu. Okay, katakan saya ambil kotak ni. Okay, saya boleh colorkan kotak ni. Okay, ambil je warna dia apa-apa, okey hijau katakan, okey, lagi satu kotak okey, kotak ni nak warna hmm, purple, okey okey, dari sini saya nak uh, tunjukkan macam mana kalau kita nak letak gambar pula okey, jawapan tu buat gambar, eh ah, tapi sebelum tu kita jadikan dia aa, uh, jpeg dulu, download okey, next slide, kita insert saja background Okay, choose image. Okay. Okay, done. Okay, yang tadi kita boleh delete. Okay, kita gunakan yang ni yang memang tak boleh bergerak dah background dia. Okay, so kita masukkan gambar. Okay, contoh. Image, search the web. Okay, contohnya kita nak cari. Hmm rumah kan kata kan eh okay, cikgu ambil lah gambar clip art uh, Bagi menarik, Ah, uh, tapi cikgu ambil gambar yang transparent ha, Okay, tips ni cikgu ambil yang transparent supaya kita tak perlu Nak buang dia punya uh, background ha, uh, Okay, contoh kita ambil gambar rumah ni Transparent Okay, kita insert Okay, kecil kan Oh saya lupa satu perkara. Dekat sini kita sepatutnya letaklah apa kategori yang kita nak? Benda hidup, contohnya benda hidup. Okey. Dekat sini pun kita letaklah benda bukan hidup. Ha tinggal satu ni benda bukan hidup. Okey. Jadi kita letak di sini. Okey, kita cari lagi gambar lain. Okay image, insert image, search the web. Okey, letak lagi apa eh? Ah ha, selain daripada rumah, kita letak ni hmm. gambar oranglah. Ambil yang semua yang ambil yang transparent. Okey. Sebab kita tak perlu nak remove background. Kalau yang kita ambil yang bukan transparent, dia ada background dan kita kena remove background pula Okay, okay kita susun merata-rata pun nanti mulut kita akan drag Okay lagi kita cari gambar hmm. First, okay alright Okay, lagi. Ni cikgu dah cari lah gambar apa yang cikgu suka eh ha, Semua ada kat dalam web tu Ni okay, ataupun kita boleh tak boleh drag kita klik insert ha. Ni tak nak pula Okey image, insert image, search the web Okay Klik insert Okay cuba lagi sekali ya. Eh. Sekejap, cikgu saya Reload sekejap Okay, insert balik image, search the web. Okay, ingat cikgu ambil clip art, transparent. Okay. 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 kita boleh kecilkan. Eh, ya Allah, silap slide sila, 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 ni tadi betulnya. Okay. Okay. Kita boleh susun. Okay, katakan lagi kita nak cari lagi satu lah. Okay. Kita cari gambar pokok eh. Okay, kita boleh ambil gambar ni. Pokok. Okay, susun je lah. Okay. Jadi daripada jawapan-jawapan ni nanti murid akan drag lah masuk. Okey ya sebab yang ni tak dia tak boleh Dah gerak dah. Yang boleh gerak kan gambar-gambar ni je jawapan saja. Okey, tekan benda hidup? Okey, dia masukkan dalam letak benda hidup. Okey, yang ni benda hidup. Ini benda bukan hidup. Okey, ini yang dikatakan uh, a mengkategori. Okey. Seterusnya okey, saya nak tunjuk lagi contoh lagi. Okey, contoh. Katakan soalan matematik eh. Masukkan duit ke dalam kotak mengikut jumlah. Okey cikgu boleh bol. Okay, align, align center. Okay, warna kan kotak ni. Ulang cikgu nak warna apa ya. Okay, uh, buat lagi satu kotak. Insert shape. Okay, katakan kotak ni kita nak murid masukkan gambar dalam dia jugalah. Okay, gambar dia. Katakan kita nak masuk, boleh masukkan duit. Okey, RM RM70 sen katakan. Okey, bol. Lagi okay, kita naikkan dia. Okey, boleh warnakan kotak ni juga bagi okay. cikgu Guas nak warna boleh warna. Kalau okay, okay, cikgu nak tukar background, nak cantikkan background pun tak ada masalah, cikgu boleh buat. up ni atas cikgu sendirilah. Uh, okay, lagi cikgu ambil image Okay, kalau cikgu tak ada gambar tu lagi Cikgu boleh cari search the web Ataupun cari buka Kalau tak ada dalam search the web ni Kita cari-cari-cari Tak ada search, dalam search the web ni Kita boleh cari dekat uh, Apa Kita punya buka new tab Okay, cari kat Google image Okay, itu antara cara yang jugalah Okay, tapi sebab saya dah ada gambar tu Jadi saya terus ambil daripada saya punya komputer Sudah ada gambar. Okay katakan saya nak ambil duit ni lah. Yang dikatakan dalam Google slide tadi dia boleh mask and crop image. Okay kita nak crop image gambar duit ni eh. Okay kita ambil uh, kita klik dekat crop image ni tapi hover mouse kat tepi mask image. Okay. Ambil shape bulat sebab kita duit ni dalam bentuk bulat kan. Okay jadi kita crop lah duit ni. Kita boleh crop dia. Eh sekejap. Okey, okay. okay, kerok duit ni betul-betul ikut bentuk duit tu. Okey, lagi cikgu boleh cantikkan lagi lah betul-betul ikut bentuk dia. Okey. Okey. Jadi duit ni kita copy lah kita nak bagi berapa pilihan kat murid kita supaya susun. Okay. Ni kalau subjek matematik, kalau subjek lain pun mungkin boleh juga. Uh, okay. Dan okay, satu lagi kita nak ambil duit uh, banyak sangat, 50 sen ni. Kita ambil duit 20 sen pula. Okay, 20 sen. Okay, sama kita mask dia. Mask dia dulu. Okay, lepas tu kita crop. Mask and crop kan. Eh? Ni kelebihan dalam Google Slide juga saya cakap tadi kan okay, Dia boleh mask and crop ikut bentuk tu Kalau bentuk bulat kita boleh Ikut bentuk, bentuk dia betul-betul Okay, sekejap Okay, ah, ha, okay saya buat ni tak berapa cantik sangat Cikgu boleh crop lebih cantik, ah, ha, okay ha boleh Okey, jadi bila banyak-banyak kan, bagi pilihan jawapan yang banyak kepada murid. Jadi murid murid boleh dropkan duit ni dalam drag and drop murid duit ni dalam kotak ni. Okey, katakan ni kita nak jawapan RM1.70. Okey, dia carilah berapa. Okey. Ini itu itu antara contoh yang seterusnya. Uh, saya nak tunjukkan contoh Okay, kita nak buat kes okay. background dulu. Okay, saya tukarkan color background ni. Okay. Lepas tu saya masukkan image. Pokok eh. Okey, saya masukkan image. Okey. Kita nak buat satu gambar macam pemandangan. Okey. Daripada sini saya nak buat dia macam rumput macam tu. Okey, rumput-rumput saya nak adakan rumput-rumput sikit. Okey. Saya ambil shape. Okey, saya kalakan uh, rumput ni dengan warna hijau. Okey. Okey, send to uh, backward. Okey. Lepas tu kita masukkan lagi ada lagi sikit yang kita nak tutup tu, kita masukkan shape yang biasa saja. Shape yang biasa kita okay, kita tutup bahagian bawah dia ni. Okey, sama juga warna yang sama warna hijau. Okey, kita send tu. Okay, jadi kita nampak macam ada ruang apa uh, rumput dekat sini kan. Okey. Ha, jadi nak, secara imbas nampak macam satu gambar pemandangan eh. Okey, seterusnya so, si kita masukkan gambar. Okey, kita cari the from web. Katakan nak cari gambar apple. Ataupun ni lah. Okey, set. Okay, ni gambar apple. Okay, cikgu boleh susun nak lah apple ni. Berapa banyak yang cikgu nak? Okay, saya paste saja copy paste. Eh, saya okay. susun gambar ni. susun. Okay, kita buat arahan kat sini. Ambil satu lagi gambar sebelum saya terlupa. Satu lagi gambar. Kita ambil gambar. Okay. Okay, eh, katakan kita ambil basket ni. Okay, kecilkan gambar ni. Allah. Okay, ha, saya letak kat sini. Okay, nampak macam ni kan. Okay, jadi boleh masuk Oh, macam, macam dengan macam gambar pemandangan kan. Okey, jadi masuk, masukkan arahan lah. Okey, katakan kita letaklah nama murid eh, nama murid. Ni murid boleh letak nama. Okay, bolehkan dia, besarkan. Okey, warnakan kotak ni. Okey. Pastu arahan kita letak di bawah set, ni arahan. Okey, masukkan katakan. Ah uh, kan uh, a 6 biji 5 biji apple biji apple ke dalam ke dalam bakul, kibul. kotak ni boleh cikgu colorkan lah bagi murid tengok dia ada dia adalah arahan. Okey. Jadi cik macam biasa saya cakap tadi file download jadikan dia jepit dulu. Okey supaya murid tak boleh gerakkan kita punya gambar pemandangan di ni belakang-belakang ni, eh. Okey jadi kita buka new slide. Kita klik background choose image download okey okey eh ah dah done okey jadi gambar ni tengok eh, eh ya Allah silap pula saya saya pergi letak siap-siap apple tu jadi tak boleh bergerak ni eh, silap kat sini okey katakan cikgu sepatutnya jadikan dia dalam bentuk JPEG tadi sebelum letak Apple uh, Barulah Apple tu tak bergerak uh, Jadi kan ni dalam bentuk JPEG dulu Okay lepas tu baru masukkan Apple Apple ni Aa, Jadi aktiviti dia murid boleh drag lah Apple tu masuk dalam bakul ni oh, bakul ni Okay. Oh. Sebab saya tak jadikan dia background dulu tadi. Sepatutnya saya jadikan dia background dulu. Okay. Saya silap sikit kat sini. Tak apa kita. Okay, jadikan background dulu. Okey, jadikan new slide. Masukkan background. Okey, done. Barulah cikgu boleh, ah, okay, dia dah tak gerak kan Okay, barulah cikgu boleh tambah uh, Apple tadi Apple apa? Aktiviti ni menarik untuk murid prasekolah Ataupun murid tahap 1 Tapi kalau kita nak perbagi uh, kepada murid uh, yang lebih uh, besar pun boleh Cuma ikut aras lah Kita buatlah soalan yang aras dia lebih tinggi Saya tunjuk ni soalan-soalan yang beraras yang agak rendah lah uh, Tapi cikgu mungkin cikgu boleh sesuaikan dengan aras murid cikgu lah Ini tempe banyak-banyak. Okey. Saya nak tadi lima je kan. Saya bagi arahan lima je. Kita letaklah lebih sikit. Jadi murid akan. Okey sekarang dia dah tak boleh nak gerakkan bakul ni ke apa ke. Jadi murid pun boleh drag. Letak sini. Okey. Okey andai katalah murid tu. Uh, tersilap apa uh, tersilap letak ke lebih ke kita nak komen dekat slide ni ataupun dibuat betul lah dibuat betul kita nak komen katakan Okey kita boleh klik uh, komen kat sini Okey kita boleh tulis tahniah jawapan anda tepat Okay, komen. Okay, komen tu akan appear di tepi slide ni. Uh, okay, itu antara satu, salah satu, lagi lah function uh, Google Slide. Dia ada ruangan komen. Uh, kita boleh komen apa saja. Katakan murid tu uh, apa kurang tepat. Kita boleh komen kurang tepat. Uh, okay, macam tu. Okay, lagi satu. Ada satu lagi saya terlupa. Okay, kita dalam Google Slide kita boleh uh, voice, uh, save version history. Okay, version history ni kegunaan dia bila Uh, kita dah uh, kita nak balik kerja yang tadi yang kita buat. Uh, sepatutnya kita boleh pilih dekat version history. Contohnya kita sekarang kita nak save uh, katakan kita letaklah apa-apa slide 6 katakan. Slide 6. Okey, kita nak save yang sekarang. Ni okay, dia, dia akan simpan. Okey, kita buat lagi kerja sekejap lagi, kita save lagi. Kita save lagi uh, version history ni. Waktu yang kita buat slide ke tujuh kita save lagi. Okay katakan bila kita dah buat banyak kerja sebab dia kan auto save kan. Okay jadi bila kita nak balik yang tadi punya. Kita boleh cari dekat version history. Okay see version history. Okay. Uh, kita boleh tengok lah yang katakan kita nak yang slide yang ke enam tadi. So dia buka uh, history dia akan dia kira -kira terus buka ke slide yang ke enam tadi. Kita nak yang slide ke tujuh dia terus Bukit uh, buku ketujuh Dia akan simpan kita punya history kita Setiap yang kita save uh, Kita okay, antara yang, yang bagus juga lah jadi kita tak perlu nak buat semula kan uh, okay. okay antara aktiviti lainnya, uh, okay, saya rasa banyak dah saya tunjuk contoh Dan saya rasa saya dah uh, saya dah cover juga untuk labelling, categorizing, matching Okay, setakat ni ada soalan tak cikgu-cikgu? Senyap je Ada soalan tak? Ada-ada dekat ruangan apa Q&A tu ada soalan hmm. uh, Ada beberapa soalan uh, Daripada Cikgu Sheila Cikgu Sheila hmm. dia tanya Boleh tak teng Boleh tak nak tengok satu Google Slide Yang dah siap untuk pelajar explore Oh Nak tengok satu soalan yang, saya, yang Maksudnya yang saya dah siap kan uh, yang dah siap Ah, uh, Boleh tak S nak tengok satu Google Slide yang dah siap untuk pelajar explore ha. Uh. Oh saya tak ada pula yang saya yang dah siapkan tu tak ada pula contohnya Sebab saya hands on je hari ni kan Okay tapi macam okay uh, saya tak habis lagi ni Okay bila uh, bila kita dah siap ni nanti Murid kita akan explore melalui Google Classroom Okay kejap eh Katakan kita dah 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 Wah oh, kenapa oh, dah tersilap save ni tadi ni Okay katakan ini uh, yang dah siap lah senang Okay kita nak share ke Google Classroom Okay kita ambil link dia Ataupun kita boleh ambil masuk terus Daripada Google Classroom pun boleh juga Okay kita ambil anyone on the uh, With the link Okay kita tukarkan daripada viewer kepada editor Okay done Okay, buka Google Classroom. Hai, lambat internet saya. Minta maaf, cikgu. Okay. Hmm... Okay contoh saya ambil satu uh, dalam contoh satu Google Classroom Okay saya ambil dekat Classwork ni Okay create assignment Okay, click create assignment Okay kat sini boleh kita boleh buat lah uh, activity title, activity drag and drop Okay kat sini kita boleh add sama ada nak add slide tu daripada Google Drive pun boleh nak add link pun boleh Okay saya saya prefer link kot Okay add link Okay dia terus ada Google slide kat sini kan Okay dalam Google Classroom ni Dia dah masukkan kita dah masukkan Google slide tadi ni Cikgu tengok kat belah kanan ni dia ada drop down menu ni kan Okay student can view, view file Student can edit file Make a copy for each student Okay yang cikgu kena ambil ialah make a copy for each student Okey, cikgu kena tukarkan kat sini, drop down menu ni Okey, jadi bila kita make a copy for each student ni Maksudnya kita dah buat photocopy untuk semua murid kita dalam kelas tu Kalau ada 40 orang murid, murid dalam kelas tu 40, 40 orang tu dia akan dapat slide seorang satu Haa, uh, jadi macam ibarat kita dah photostat untuk seorang satu Haa, uh, macam tu Okey, jadi kita boleh tukar kat tepi ni Okey, katakan pernikahan Islam, kalau kita nak uh, Tukar uh, apa, uh, assign pada beberapa kelas Kita just stick uh, beberapa kelas yang kat tepi ni Okay lepas tu boleh setkan due date Okay katakan nak due date dia lusa ke Okay Topik boleh letak lah man, ada dalam topik apa Okey, lepas tu kita boleh klik terus assign Okey, saya buat contoh je ni Okay Murid kita akan dapat email yang cikgu dah bagi satu aktiviti drag and drop Dia akan masuk ke email dia Uh, notification yang cikgu dah bagi activity drag and drop yang due nya pada hari berikut ah uh, okey jadi murid akan buka bila murid buka uh, dia boleh em um, okey dia akan keluar lah paparan macam ni lah juga uh, sebab tak, ni paparan guru kan saya okey jadi murid akan boleh lah drag on uh, and drop macam yang apa uh, yang kita sekejap yang kita bagi tu. okay, murid boleh drag and drop. Lepas murid drag and drop tu dia ada uh, butang turn in dekat sebelah kanan. Jadi murid boleh tekan turn in dan kita boleh tengok balik apa yang dia dah buat. Ah uh, macam tu. Tapi yang satu yang dah siap waktu tu saya tak lah, pula. Yang ni jelah yang saya ada sebab saya hands on je kan, saya tak ada buat satu contoh kan. Ah. Uh. Jadi ada soalan lain tak? Ada lagi soalan tak Cikgu Lana? Aha. Uh -huh anak tanya eh okay, yang ni cara kita send uh, ikut Google Classroom kan aha Ad, boleh tak kalau kita tak nak send ikut Google Classroom kita ambil slide ni yang copy link tadi kita uh -huh. send dalam grup WhatsApp atau Telegram kepada budak and hmm. then budak boleh buat ke tidak untuk budak dalam boleh latihan uh, tahan eh ni uh, budak boleh buat tapi budak kena install uh, apps uh, Google Slide di handphone dia Uh, oh. saya pun tak pernah buat guna handphone tapi yang saya tengok uh, memang kita kena install apps uh, Google Slide di Android kalau Android ada app store kan uh, okey budak kena install kat situ Okay. ah uh, okay. jadi boleh dia buat dia, kita tak boleh share link uh, Google Slide ini lah untuk dia buat kita hanya boleh uh, hantar melalui Google Classroom Ha ha kita boleh hantar melalui Google Classroom lagi senanglah kalau dia orang nak buka melalui Google Classroom tapi kalau kita pakai link uh, dia orang memang tak sebenarnya memang kalau dia buka Google Classroom melalui iPhone pun dia kena install juga um, PowerPoint eh, slide uh, slide ni uh, Google Slide Google, dalam Google dalam dia punya Android ha Okay, thank you ha uh, okay. soalan lain ada lagi tak Cik Lena ada lagi soalan Um, hello nak sambung um, tadi punya soalan kalau uh -huh. like macam send kepada WhatsApp right tak boleh uh -huh. then, tak boleh buat uh -huh. salinan kerana tadi uh, cikgu cakap like kena guna Google Classroom and then boleh hantar uh, buat salinan kan tapi uh -huh. kalau kita hantar link semua link untuk semua orang so tak boleh haa betul ha betul betul, betul cikgu uh -huh. ah, betul ah, jadi dia tak boleh nak uh, apa uh salinan satu-satu seorang murid setiap satu dapat uh, dia akan jadi satu apa satu folder yang sama saja uh, file yang sama kalau kita bagi link tu jadi cikgu, tak sesuai lah kalau kita bagi link dekat uh, group WhatsApp group ataupun Telegram Dan yang lebih sesuai ni kita masukkan dalam Google Classroom sebab kita boleh make a copy for each student Cik Aziza aha boleh uh -huh. tak cuba send link ni, link yang Google Slide aku buat sekarang ni dalam uh, chat tu, kita cuba access Ha, boleh? Ha. Uh. Okay, sekejap ya. Cuma saya, saya tu ni eh, ya, saya letak balik kat luar eh. Ya. Cikgu cuba drag and drop. Okay. Kena, kena panggil ah, Cikgu Ben lah. Cikgu Ben <laughs> ha? buka ruang nanti, Cikgu Ben. <laughs> Ah uh ah, -uh, cikgu Ben tutup ni eh, tutup ruang chat lah. Ah uh ah, -uh, dia tutup ruangan chat jap. Cikgu Ben buka ruangan chat. Eh. Like nama eh, tadi. Like nama. Hmm, Biarlah. Cikgu Ben dah buka ke uh, ni? Ruangan chat tu, Cikgu Ben Belum-belum. Eh, oh. Kalau dia tak rasa, sekejap-sekejap nanti saya cakap. Ni, eh. eh Editor, eh. Cikgu Ben tak buka lagi tu. Cikgu Ben. tak ah. ada <laughs> letak dekat ni lah letak dekat ruangan Q Ah okey, saya letak dekat ruangan Q&A. Ah, letak dekat ruangan Q&A. Ah, Q&A. Okay. Ah tu ah, Ben ada tu. Ha ah. Nak buka dah nak buka dah. Tapi takut. Takut apa? Orang <laughs> mana? Q&A. Okey, Q&A dah letak kat Q&A. Ah, cikgu cikgu boleh cuba jawab uh, cuba, cuba uh, jawablah. Ah, tu cikgu Aziza, okay, dia dah letak kat ruangan Q&A. Ah, cuba cuba jawablah. Eh, tak tahu. Uh, apa tak, tak, tak pakai apa? Tak pakai ni. Ah? Oh. Boleh. Um. Boleh tak cikgu gerak-gerakkan? Kita boleh gerak tapi semua hmm. bergerak sama-sama Atau -sama. macam mana cikgu? Tak, dia boleh bergerak satu satu. Ha, tu saya nampak bergerak satu satu ataupun sebab terlalu ramai yang gerakkan saya rasa. <laughs> sebab saya bagi on the same file tau. Ya, ya, ya. Untuk ha, Benaran untuk edit on the same file. Jadi itu yang bila Hati -hati. semua gerakkan kan. Eh. Jadi yang, uh, yang dekat sini tak boleh copy kan kalau dekat Google Slide. Ha, slide ha. by slide. Ha, ya. Ha. Yeah. Yeah, betul. Kalau dekat Google Classroom kita <laughs> boleh bagi copy kat murid. So murid <laughs> boleh masing-masing <kat> <laughs> punya slide. Okey, faham-faham. Haa ah, bila kalau kita bagi on the same file ni jadi susah sikit lah uh, nak edit kan Nak gerak-gerak kan sebab semua, um, pada semua um, pegang benda yang sama Contoh lah okay, um, contoh Sorry ah. boleh saya cakap tak? Haa boleh boleh Pada baik. pendapat saya lah kalau memang nak guna satu slide sahaja main hmm. satu link sahaja boleh buat google meet And hmm. then uh, you boleh suruh budak lah okay for example Okay uh, student ini okay, boleh tak tunjuk macam mana Then they, they also can see macam uh. student satu lah. Uh, then okay, for example, then you call another student to drag. Ah, uh, yeah so, boleh. Boleh lah. Boleh buat masa Google Meet. Ah, uh, uh, boleh uh, juga nak buat masa Google Meet. Ah, uh, yeah. Betul. Uh, kalau nak guna uh, link yang sama lah. Ah, mm. uh ah, -huh. uh, kalau nak guna link yang sama, contohlah kan, kan. Okay, uh, apa? Saya uh, ni sekejap. Ah, uh, siapa? Okay, uh, katakan eh, nak gunakan link yang sama kan. Okay, contohlah kita dah buat slide ni lah katakan. Uh, kita buat satu lagi slide kat atas ni. Kita senaraikan, okay sebab cikgu kata tadi nak link yang sama. Okay, contohnya kita senaraikan nama murid kita. Katakan Anis, Ali, Abu, uh, Ain. Okay, lepas tu kita boleh guna kaedah hyperlink ke certain slide. Ah, tapi kita perbanyakkan dululah slide ni. Katakan kita copy slide ni. Kita paste. Ha, okay, paste lagi. Paste lagi. Paste lagi. Okay, katakan ada 1, 2, 3, 4, slide kan. Okay, senaraikanlah 4, 5 orang kat sini. Okay, yang kita rasa nak suruh dia buat. Ah, nak tunjuk contoh lah katakan siapa lagi seorang. Um, okay. Kita ambil nama Anis ni. Kita klik hyper, uh, insert link kat sini. Okay, slide in this presentation. Nampak tak ni? Slide in this presentation. Okay, slide berapa yang kita nak suruh Anis tu buat? Katakan kita nak ambil slide yang ketujuh. Okay, click apply. Okay, katakan Ali pula. Okay, dia akan buat slide yang ke uh, lapan katakan. Okay, slide in this presentation. Ambil slide yang ke lapan. Okay, click apply. Okay, boleh juga macam ni. Okay, Abu. Slide yang ke sembilan. Okey ni kelebihan uh, apa Google Slide sebab dia boleh linkkan ke certain-certain slide. Ah, uh, okay slide ke nanti apa tujuh, lapan, sembilan eh slide ke sembilan okay apply. Ain slide ke sepuluh katakan. Kalau cikgu nak guna slide yang sama lah dan nak bagi murid uh, jawab dalam slide yang sama kita assign terus pada murid tu slide, certain slide. Okay, ini katakan slide ke sebelas Eh. Okay. Ah. Uh. Saya tunjukkan. Okay, contohnya, okay, Anis bila dia klik je, dia terus pergi ke uh, slide ni. Tapi sebenarnya tak tak sesuai lah untuk dia, dia slide show kan. So dia boleh ni lah, dia boleh uh, end slide show dan dia drop lah. Dia drag lah, drag and drop lah uh, Apple ni. Uh, tapi kita hyperlink tu untuk kita tengoklah hasil murid tu buat selepas tu. Ha. Anis dalam kurungan slide 7 katakan. Anis tu akan bertindak, dia akan buat slide 7 katakanlah macam tu. Contohnya slide 8, slide 9. Okay contohnya macam tu. Okay, Anis si dah tahu dah dia kena buat slide yang ketujuh jadi dia buat slide ketujuh so kita pun terus klik je hyperlink Anis punya dia akan pergi ke uh, slide yang Anis tu buat ah ha, contoh macam tu okey boleh tak cikgu boleh terima tak jawapan saya boleh untuk, thank you uh, untuk on the same slide lah kalau kita nak oh, bagi tugas tu hmm okey ada lagi tak soalan cikgu Yana eh okay, uh, kita tengok kat ruangan Q&A Q&A ni daripada Cikgu Ashila dah, Cikgu Desi, uh, Jessica Soalan disediakan awal atau semasa present? Cikgu Jessica Oh sebaiknya soalan disediakan awal Jadi kita murid tak perlulah tengok uh, proses kita buat tu kan Sebab proses kita buat tu kita nak insert picture dan sebagainya kan Jadi kita buat siap-siap jadi murid tinggal nak nak jawab saja. Uh. Boleh ke? Okay. Boleh ke jawapan okay. tu? Okey. Jadi okay, <laughs> Okey, daripada dia, dia, dia Q you, ah, Q dia ah uh, boleh tak murid jawab soalan secara bertulis dalam section Q&A? Hmm, Q &A? Mm, boleh. Oh, dalam section Q&A tadi tu, yang question and answer tadi, yang Aa. dekat tools ni. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Ah, maksudnya murid nak jawab balik. Ah. Boleh. Boleh lah. Uh, murid hmm. jawab soalan secara bertulis dalam ah uh, Hmm, maksudnya kawan betul? dia tanya, dia jawab kan? Hmm. Sekejap ya, saya buka balik. Kita kan, okey. Hmm. Uh, soalan secara bertulis. Uh, betul lah. Saya nak kopi ah, ni dia punya ni. Boleh tak saya kopi ni? Hmm. Okay, boleh tak cikgu apa klik kat situ dan cikgu cuba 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 tanya soalan kat situ. Contohnya saya tanya kan. Okey, so saya akan jawab. Ha, jadi kita tengok ada tak uh, apa dia punya interaksi dua hala antara guru dan murid. Kita cuba tengok Ah, cikgu dah letakkan, Cikgu Aziza dah letakkan dekat dekat ni Ah, try, ah. ah kita cuba kita tanya Ya, yeah, dekat ruangan QA dah dekat, dekat ni pada, dia? Dekat ruangan cik pun ada, Cikgu Ben dah letakkan Cuba Cikgu-Cikgu try Boleh cuba? Ah. Boleh dah. Okey, macam boleh. Ha, boleh. Cuba cikgu check. Ha, cuba cikgu check. Kita dah letak, dah ada beberapa yang letak. Kita boleh tanya soalan tapi tak ada slide. Okey, sekejap ya, saya tengok. saya ada soalan je ah ha, betul. Hmm. Ah ha, okay, cikgu apa beza PNG dan JPEG? Ah ha, okay, ah ha, nampak saya boleh paparkan a uh, soalan ni. Jadi kalau katakan murid kita tanya kan. Okey. Ah uh, cikgu sebagai murid katakan bertanya. Jadi saya sebagai guru saya paparkan dan saya terus jawab. Ah uh, jadi murid boleh dengar. Itu kalau kita gunakan Google Slide ni dalam a uh, Google Meet lah. Ah uh, okey. Yang ni pula Okay, cuba-cuba je. Okay, nanti ada lagi ni. Apakah warna apple? Ha, ah, okay, contoh kan. Ha, ah, Cikgu Sheila, apa beza bulat dan petak? Ha, ah, okay. Lagi siapa lagi? Ha, ah, Cikgu Lini. Um, tapi saya, sorry ya, saya rasa sangat-sangat um, sangat menarik eh. Um, murid uh, tak boleh jawab kan. I mean like, un, un, sangat susah untuk murid, murid untuk jawab. Kerana uh, kalau uh, mereka guna phone, ha. Uh, uh, susah sikit kan untuk mereka jawab macam tu. Ha uh, Untuk menjawab tu cikgu lah menjawab. Yang ni untuk murid bertanya soalan, question. Oh, kerana uh, soalan saya ialah so, murid boleh tulis jawapan tak kerana macam saya tulis satu soalan untuk mereka jawab. Ah, uh, bukan uh, cikgu yang jawab. Ah, uh, means uh, so, uh, cikgu yang boleh jawab sajalah. Murid uh, tak boleh jawab. Ah, uh, betul murid tak, tak boleh jawab. Ah, uh, betul. Ah, uh, cikgu yang jawab. Uh, betul ke Cik Diana? Betul kan saya uh, uh, rasa ya? dia tu so, Saya dia ada dia tak dia nak tambah rasanya boleh uh. maknanya cikgu bagi je arahan cikgu secara verbal so budak-budak uh. jawapan cikgu dekat kawasan, dia punya jawapan tu dekat kawasan, dekat bahagian yang kita taip tadi, boleh kita terbalikkan ah uh, boleh juga macam tu Haa boleh tak, uh, buat secara online, uh. Uh, sorry, have to do online tak boleh buat secara offline betul? Haa, Ah, Q&A tu lebih kepada online lah waktu kita guna uh, pembelajaran online jadi kita tanya dan budak tu pun boleh respon kat situ. Okey, ada lagi tak soalan Cik Lena? Soalan lain ada? Jadi okay, soalan seterusnya uh, terusnya kejap, tak ada jawab saya respon jap. Tak ah, ada nak. Ha, cikgu Isa nak Ha, selalunya kalau macam ni, uh, saya galakkan anak-anak murid saya untuk install tiga benda. Yang pertama adalah Google Classroom. Yang kedua adalah Google Drive, yang ketiga adalah uh, Google Docs, yang keempat adalah Google Slides. So dah ada tiga-tiga aplikasi ni termasuk dengan classroom aa, senang kita nak nak manage, budak tu nak manage. Sebab kadang-kadang dekat handphone budak-budak ni untuk untuk apa? Untuk dia masuk secara online tu agak apa? Agak susah. So install lah Google Docs, Google Slides aa, dengan Google Slide dengan Google Drive. Minta minta budak-budak install ni. So dia akan link lah, link senang sikit untuk budak jawab, budak tambah apa? Budak tambah soalan ataupun budak menulis soalan lah Hmm. Minta dia install Google hmm. Docs, Google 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 Slide lah, Google Slide. Kalau hmm. dia rasa nak install Google Sheet pun tak ada masalah, install je. Ha, hmm. Ha, install lah aplikasi Google ni dekat handphone, senang. Ha, hmm. Ha, dia bertambah-tambah dia senang. Hmm. Okay, Okey, cikgu Boleh. Ha, tambah aje. Hmm lepas tu uh, okay terima kasih banyak-banyak Cik, cikgu Isan Okay lagi satu saya ada tertinggal sikit uh, berkenaan dengan add-ons eh. dalam google slide ada beberapa add-ons yang kita boleh gunakan antara yang terkenal paddock uh, ataupun uh, apa platikon pun boleh uh, colorzilla macam platikon ni kita boleh masukkan macam tadi kita nak masukkan picture-picture kan uh, so kita install lah platikon uh, ok kita ambil dekat add-ons ni nanti saya tunjuk eh Okay ni picture pinca yang ada dalam dia So kita boleh search lagi Kita nak gambar pokok ke Haa kat sini pun ada juga Okay platikon Ataupun bitmoji pun boleh Okay contoh cara nak kita nak dapatkan semua add-ons add-ons tu Okay pergi ke add-ons Okay get add-ons Okay Tunggu sekejap Okay kat sini ada Okay kalau cikgu nak pair that kak, cikgu boleh Klik ha, sebab saya dah, dah install kan Okey, Flaticon pun saya dah install, Bitmoji pun saya dah install. Okay, cubalah yang mana-mana lagi kan. Eh, kalau cikgu katakan, okey contoh Flaticon tadi yang tadi tu. Okey, dia akan keluar kat sini perkataan install. Cikgu klik je install and dia terus akan install dalam Chrome punya. Uh, crew. Hmm. Okey, uh, sama ada dekat Uh, add-ons boleh ataupun cikgu buka lah new tab cikgu ambil ni apps ni kat tepi ni kiri ni ada apps kan Okay, kat sini web store dalam apps, web store ni pun ada macam-macam add-ons yang kita boleh cari uh, yang ni cikgu boleh apa uh, explore mana add-ons yang bagus lah yang terkenalnya PADEC uh, FATICON Bitmoji. Uh, semua tu cikgu boleh guna lah untuk uh, apa menarikkan lagi kita punya slide ni Okay uh, lagi apa lagi Saya rasa Macam saya dah cover Semua word laser cikgu ni Cara buka slide dah kan Tip and trick uh, google slide Template slide dah TVT dah hands on Add ons uh, Okay Q&A uh, Cara assign tugasan ke google classroom Okay ada soalan lagi tak cikgu Cik Cikgu, cikgu ha, tak ada. Soalan saya boleh tak Ha Uh, sebab kita ni belajar banyak apps kan? Ada, uh -huh. ada Ju, ada yang pesan kalau kita nak save file, ada yang suruh kita save PNG, uh -huh. ada yang kita disuruh save JPEG. Cepet. Saya nak tahu apa perbezaan antara dua, uh, dua JPEG dua, dua dengan PNG lah. Masa bila kita perlu save dalam PNG dan masa bila kita perlu save as JPEG, boleh tak? Hmm, cikgu Ben atau Cikgu Lena boleh jawab kan? <laughs> sebab saya rasa uh, J, JPEG dengan PNG, PNG lagi ni lah sebab lagi senang kita nak nak ni kan? Tapi tak apa, uh, Cikgu Ben boleh jawab dengan jawapan yang lebih tepat kot? Cikgu Ben? Haa, uh, Cik, wah, saya jawab secara pemahaman saya lah. Uh. Uh, sebenarnya PNG dengan JPEG tak ada, tak ada masalah mana pun. Cuma uh, kita ikut pemahaman personal lah. PNG ni kita boleh buat belakang tu jadi transparent uh, untuk JPEG tak boleh uh, Pak Jogu semua kan, uh, belakang tu kan kita buat apa, kita savekan uh, jadi transparent belakang tu untuk JPEG tak boleh dan segi function, hmm. function dan juga fungsi uh, lebih kurang sama je lebih kurang sama. Ha, ha, lebih kurang sama cuma kalau cikgu buat background, uh, cikgu nak letak macam muka orang uh, kita perlu letak dia sebagai PNG, lah PNG, uh, okay. PNG. kita uh. boleh apa? kita boleh buang dia punya background Uh. Untuk JPEG, kalau cikgu savekan sebagai JPEG untuk background dia akan jadi sama ada warna, warna ni lah, warna hitam atau warna putih okay. Dia dah ada jadi ni nah, Lepas tu JPEG uh, PNG ni tak silap saya dia apa Dia format yang baru lah, cool. format yang baru uh, uh Tapi daripada segi kualiti Kualiti PNG uh, okay. lebih quality, PNG lebih lagi lah, tak sama lebih kualiti uh, Lebih kualiti, PNG lebih lagi Uh, lebih <tuk> lebih sharp lah, lebih lebih sharp. <tuk> lebih lah. sharp, lebih cantik sikit lah. Lebih Tapi dia tak ada masalah apa pun. Mg uh, Cuma tengok pada fungsi kita lah. Mm -hmm. uh kalau cikgu Fu rasa macam cikgu nak guna, cikgu nak jimat space, cuba try save dua-dua tu tengok dulu. Yang mana lagi kecil. Uh, kalau rasa JPEG tu lagi cantik, jadi dia lagi kecil, Ah, uh, save dia as JPEG. Uh, tinggalkan lagi PNG tu. Uh, itu cara, cara, cara apa? Cara amnya lah kalau tadi kalau saya takel hmm. nak jawab di pening kepala sikit uh, tapi dia punya fungsi dia lebih kurang sama saiz dia bergantung kepada resolusi gambar tapi yang saya tahu uh, PNG ni kalau kita boleh remove background belakang uh, kita perlu save sebagai PNG kalau tidak nanti belakang tu ada background macam gambar cikgu Fu sekarang kan uh, cikgu buang background belakang uh, lepas tu nak buat dia jadi jadi apa jadi jadi dalam Google Slides uh, bolehlah gunakan save as png nanti dekat belakang gambar-gambar Messi tu dekat tak ada dah gambar hmm. dekat gambar apa? gambar cikgu Fu yang depan je Okey macam tu lah contohnya mana-mana ya. bergantung pada kita kita suka je um, tapi syarat dia kalau nak safe remove background belakang png jpeg tak boleh eh, nah, itu pemahaman saya lah salah minta maaf banyak-banyak lah eh. Okay, thank you very much Cikgu Ben jelas Kesimpulannya kalau nak mudah edit, save PNG Kalau setakat kita nak guna untuk macam tadi saya buat tadi tu saya hands on tadi tu nak guna untuk powerpoint je kan jadi saya save JPEG sahajalah Okay uh, betul. Hmm. PNG dia besar sikit, ya, sikit uh. lah Tapi JPEG pun ada juga besar bergantung pada uh. guna-guna juga lah Okay betul, terima kasih Cikgu Ben Okay ada lagi tak soalan? Okay, okay. Tentang PNG dengan JPEG itu saya nak uh nak uh, tambah lah mungkin uh, pengetahuan saya tentang PNG itu dia lebih berkualiti dari segi kompres dia punya, dia punya format dia lah dia punya resolusi ah dia resolusi dia resolusi ha, ha, resolusi gambar yes mungkin ah uh, uh, dia JPEG pun ada juga ha juga tu ha uh, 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 sebab dia nanti jpeg tu uh, bila kita save banyak-banyak kali dia orang cakaplah kualiti gambar tu jadi kurang saya pun tak pasti Uh, sebab bagi saya mata saya ni mata yang biasa-biasa ni uh, hmm. sensitif dengan JPEG pun tak ada masalah. Cuma mungkin orang-orang fotografi ke apa tu uh, mungkin dia apa dia ada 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 rasa lah gambar tu jadi tak syak ke apa pun gambar ni. Tapi kualiti yang the best uh, Kalau kalau sekarang kita ni mungkin lah PNG kan. Dia compress lagi cantik. Hmm. Betul cikgu-cikgu. Ya betul. Sebab hmm. dalam Photoshop, ha, biasanya kita first kita save dalam PNG sebab untuk uh, pada masa de uh, akan datang kita boleh edit, edit, edit lagi, and then tanpa mempengaruhi atau menjejaskan dia punya kualiti. Hmm. Ha. betul. Ya, itu pengalaman hmm. saya masa saya uh, guna Photoshop lah. Hmm. Lebih, lebih, lebih berkualiti, lebih cantik lah gambar dia. Ya, hmm. Sebab dia. Kalau you actually uh, edit edit dah dia tidak akan menjejaskan dia punya kualiti tapi JPEG kalau sentiasa edit dia akan semakin dia punya kualiti semakin menurun. Heem. Nurul siam Okay, okay, thank you ah. Uh. Mm -mm. Betul juga tu uh, tapi bergantung pada kita lah mata kita kan. Hmm mana yang sesuai lah. Hmm. Uh. Okay, kita pergi pada soalan seterusnya Cikgu Siu Ting, setiap murid Akan access slide yang sama Macam mana nak tengok jawapan setiap murid ha, Tadi dah cakap kan, Cikgu Azizah dah cakap Terangkan, kita link-link nama-nama Setiap student tu kan Okay, lepas tu daripada Cikgu Laila, Apa kebaikan Menggunakan mask image Dengan crop biasa dan terus copy paste Apa kebaikan dia Oh, copy uh, Apa, kebaikan kita nak Mask image mass tu image. Ha, contohnya macam saya tunjuk tadi eh. Contoh kita nak Crop uh, duit kan Kalau kita crop duit uh, gambar asal dia tu uh, Gambar asal dia Eh jap saya bagi gambar asal uh, Duit tu tadi yang saya cari Daripada internet lah ni Okay desktop Okay gambar asal dia, dia ada macam ni Dia ada background belakang macam ni kan ha, Kalau kalau nak remove background pun boleh juga tapi ke, saya ingat saya nak crop saja. okey tapi kalau saya crop biasa je dia akan uh, dia tak boleh dah ikut sharp bentuk duit bulat macam tu kan aa uh, kalau saya crop biasa dia jadi macam ni je dia akan ada tepi-tepi dia ni sebab crop, crop biasa ni dia uh, bentuk segi empat macam ni aa uh, berbeza kalau saya crop uh, mask image okey uh, kalau saya hover kalau cikgu tengok hover dia mouse dekat drop down menu tu dia akan keluar Mask image okey lepas tu kita ambil shape ambil uh, bulatan Okey bulatan tu okey terus dia akan jadi dalam bentuk ngam-ngam bentuk duit tu Ha uh, betul tak jadi lebih cantik lah uh, Kalau kita nak benda tu ikut bulatan betul okey kalau benda ni bulat Kalau benda ni bentuk lain bulat kita boleh crop bentuk lain Ini bentuk yang kita nak tu kita cuma pilih saja uh, dekat mask image ni Shape mana yang kita nak uh itu itu perbezaan dia lah sama ada crop biasa dengan crop mass image ni. Uh, tapi lagi better mass image ni lah. Itu uh, tu pandangan saya lah. So ada nak tambah Cikgu Ben? Cikgu Diana? Tahu tak? Hmm. Nampak ke Cikgu Diana yang slide ni? Nampak? Nampak-nampak ah, yang duit tu. Hmm. Ha. Hmm. So, ha. Hmm. Okay. Boleh terima okay. tak cikgu Cikgu betul Lapa. Hmm. Cikgu daripada cikgu Nur Laila. Hmm. Ah, cikgu okay. Nur Laila. Cikgu Laila. Guna untuk minimum saja. Okay, Nur, cikgu Nur Huda boleh ke murid jawab dalam bentuk link WhatsApp? Bah, boleh yang tadi kan? Tapi kena install Google Slide lah. Okay, dalam, uh, dalam, dalam telefon, dalam phone. Okay, daripada cikgu Nur Liza Ahmad, boleh ulang tak? Uh, vision history tadi. Oh, vision history. Ah, okay. Uh, katakan, okay, saya dah buat kerja sampai slide lima. So saya pun klik uh, ambil klik file, klik file ambil version history ni. Okay, name current version. Okay, cik tengok eh. Ambil kat file, ambil version history, ambil name current version. Okay. Lepas tu, cikgu uh, tulis lah version waktu tu. Katakan version waktu tu. Itu terpulang pada cikgu. Nak current version tu waktu tu uh, cikgu buat slide yang keberapa eh. Hmm, latihan lah Latihan Kategori katakan Waktu tu Cikgu buat Okay So cikgu save Okay Lepas tu cikgu sambung lagi kerja Okay Dah save lah tadi yang Yang apa uh, Yang slide yang tadi tu So kita sambung lagi Kita tambah lagi slide katakan Sambung Kita tambah-tambah-tambah lagi slide So kita nak save lagi Macam tu ni Ocean history. Okay, name current vision. Ini kita dah bertambah slide dah banyak. Okay, mungkin dah habislah kita punya presentation. Eh, kita punya slide ni. kita dah. Uh, okay, kita nak save apa eh. Okay, slide. Slide. Sampai ke slide 16 lah kita kita save. Okay. Lepas tu kita nak tengok balik. Uh, macam kita rasa macam eh, rasa nak undo balik kerja kita. Tapi dalam ni, dia tak boleh nak undo macam macam biasa tu Undo setakat satu, dua, tiga step boleh lah Tapi yang yang jauh ke belakang sana kita dah tak boleh nak undo Jadi kita ambil balik file Kita pergi kat version history ni See version history okay, Kita tengok balik version yang mana yang kita nak tadi uh, Katakan slide Slide tujuh lah katakan kan Okay so dia pun terus buka slide tujuh Setakat kerja kita yang slide tujuh yang kita kita buat tadi ah uh, ni dia Uh, sampai yang ni je. Lepas tu katakan kita nak yang ni, kita tak nak yang selepas-lepas ni tu. Kita boleh restore this version. Kita klik kat sini restore this version. Okay. Ah uh, katakan kita nak slide yang ni. Ah uh, okay, kita boleh restore this version. Ah uh, jadi dia buanglah yang ah uh. lepas tu dia katanya your current document will revert to the version name latihan kategori. Okay, so tak adalah slide-slide yang selepasnya tu yang kita buat tadi. Yang baru buat tak adalah. Kita ambil yang lama punya, version yang lama punya yang kita save. Sediakan so, dia akan tukar kepada version yang sebelum tu ha. Kalau so, kita kenapa, nak pergi balik version baru tu boleh lah kan? Uh, kalau kita nak pergi balik version Cuma baru Boleh okay. kan? version uh, baru so, dah save boleh? Uh, okay kita tengok balik Kita ada save ada Hmm. Uh, jadi boleh lah. Okay, okay, okay. Hmm, hmm. Okay, okay. Like right. 16 saya tekan. Okay, kalau kita save lah, ada lah. Uh, tapi kalau kita tak save tu, uh, itu masalah sikit. Okay. Okey, jelas ke? Okey. Okey, saya sih jelas sangat tu. Ah. Okey. Okay. Sebab uh, version history ni juga ada dalam Google Docs, ada dalam Google Sheet, ada dalam Google Slide. Ah uh, dalam produk-produk Google kebanyakannya ada version history ini. Ah uh, ini kelebihan yang adalah pada produk Google. Dia ada version history. Hmm, jadi kita boleh uh, kita save lah tak mana kita nak dah buat kita rasa tak sini kita nak perlu save kau ha, kita save dulu. Ha, rasa uh, next kita nak save lagi save lagi save lagi kita boleh save banyak version and kita boleh pilih ha, tak nak lah tak naklah yang ni kita nak yang tadi yang kita buat bermula. Kita boleh pilih. Kita cari je dekat file, version history, see version history pilih kat situ Ah ha, okey. Masalah lagi tak Jago? Ah ha, saya tambah sikit eh. Okay. Ah. Ha. Uh, berapa ha, kan? pentingnya version history ni? Hmm. Uh, saya selalu buat online tau. Saya selalu buat online. Lepas tu ada cikgu lah, ada cikgu dia kata mmm, saya tak delete pun Tipu je, orang lain-lain delete ha, ah, Lepas tu bila saya buka version history ha, apa, nama dia terus, ni adalah bukti Kata mengatakan dia buat ni So bagusnya version history ni dia tunjuk siapa yang buat apa Dia edit waktu waktu apa So boleh tahu lah, macam saya buat video online Kadang-kadang ah, dia apa, dia orang delete role lah apa semua Tapi tak laku, Uh, jadi sama macam budak lah, budak buat kerja kan lah. kadang-kadang dia tak beraku dia dia, dia, dia terlilih selat apa semua so kita buka lah kita buka eh seri ni lah uh, tahu lah apa yang siapa yang buat ni ha, nah, betul, betul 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 uh, <laughs> Lalu. saya dah kenal banyak kali dah uh, nasib baik lah otak ada sikit uh, saya letak saya buka, boleh buka uh, reverse seri uh, bagus ni reverse seri ni Kusi oh, boleh, tangkap lah. boleh tangkap lah uh, siapa yang delete Memang boleh tangkap. Uh, lepas tu saya set dia apa kan kita boleh set dia apa siapa-siapa yang boleh buka tu orang-orang tentu je eh. Uh, saya set lah. Tahu lah siapa buka, siapa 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 edit. Uh, itulah function dia. Function lain-lain lah. okey hmm. Okay kalau tak ada apa-apa lagi saya stop presenting. Hmm. Ha, ada apa-apa lagi tak? ada last ni, rasanya last daripada hmm. Cikgu Sheila uh -huh. satu slide uh, untuk satu latihan ke copying yang pernah tu saya rasa kita hantar dekat Google Classroom je kan uh, terus hantar terus uh -huh. uh, semua-semua okay. hmm. uh, kalau kita kan attach kat Google Classroom tu kelebihan ni kalau kita guna Google Classroom kita boleh photostack untuk setiap murid uh, kita guna isi dah photostack lah make a copy, photostack seorang satu murid dapat slide yang berbeza-beza jadi tak ganggu lah murid lain jawab jadi seorang murid jawab satu slide masing-masing itu uh, kelebihan dia Itu kita kena tukar dekat Make a copy for each student uh, Pentingnya kat situ Kalau setiap uh, Kalau kita bagi link saja, Dia akan edit uh, on the same file Jadi macam tadi lah Bila saya bagi link uh, dia, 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 dia tak boleh bergerak lah Apalah yang Orang ni taik ke sini Orang ni taik ke sini Orang ni taik ke sini Jadi tak sudah pun jawapannya kan uh, Jadi yang paling the best way Kita masukkan dalam Google Classroom And uh, murid boleh uh, Make a copy for each eh, Kita boleh make a copy for each student And murid boleh access sendiri Ha, okay. Okay, ada apa-apa lagi tak? Ha, maknanya satu link, uh, Cikgu Sheila kata bukan-bukan. Maknanya satu link tu untuk satu bentuk latihan. Uh, buat link lain, slide lain ya? Uh, tak. Satu link tu uh, untuk satu Uh, latihan tu lah. Contohnya macam saya buat dah tadi kan. Okey latihan katakan latihan uh, apa uh, latihan jawi lima amanah kan. Saya dah buat satu slide untuk latihan jawi lima amanah. So saya masukkan dekat dalam slide tu. Saya link yang satu tu dia kopikan untuk semua murid. Uh, kita tak perlu buat seorang murid satu link tak perlu. Uh, dia dah kopikan untuk semua murid uh, slide tu eh uh, so nak tak tanya ha. ha. Sebab <laughs> saya uh, bab Google Slide ni memang memang tak tak pernah cuba lagi sebab rasa macam tak faham. Maknanya, okey kalau hari tu saya nak buat geografi bab 4. Okay. Maksudnya saya buatkan mm. satu slide, mungkin mm. ada 3 4 slide. Maksudnya mm. link itulah kita bagi. Bila kita mm. nak buat uh, bab lain pula kita buat uh, kita buat slide yang baru, eh um, uh, link yang baru baru hantar balik dekat okay. pelajar. Macam tulah kan oh tu kalau tajuk yang berbezalah cikgu eh ah ha, boleh ah ha, betul ah ha, kalau cikgu nak buat tajuk lain dan slide yang lain ah ha, cikgu boleh buat dalam uh, link yang barulah google slide yang barulah Ha, uh, maksudnya boleh yang paling betternya kita buat satu tajuk satu slide lah Macam saya tadi saya tunjuk contoh je kan Saya pukul rata je lah semua dalam tu semua ada kategori ke banding beza ke apa ke sebagai, sebagai contoh lah Tapi kalau cikgu nak buat untuk murid cikgu nanti Katakan geografi tingkatan tempat, uh, tajuk apa bentuk muka bumi ha, uh, Bentuk muka bumi tu je lah semua latihan dalam satu slide tu Yang ikut kesesuaian cikgu lah juga uh. Okay okay faham faham Terima kasih uh. uh, Okay Pastu tu, ada uh, soalan daripada cikgu C, Meefa, make each copy kepada setiap murid. Jadi cikgu perlu buka satu-satu untuk menyemak hasil kerja murid. Betul tak? Ha, ya yeah, betul. Uh, kita tengok satu-satulah sebab berbeza. Setiap setiap murid kita tu akan uh, bagi jawapan yang berbeza-beza dan slide yang berbeza-beza. Dia bila dia turn in je, dia akan keluar dekat bahagian uh, kita punya tu Google uh, Classroom tu dekat bahagian apa tu? Uh, hujung slide tu, uh, berapa orang murid yang turn in yang kita boleh check satu-satu. Kita buka satu-satu, satu, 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 satu slide yang dia orang dah turn in pada kita. Okay, ada lagi? Uh, ada lagi tak cikgu-cikgu boleh onkan mikrofon uh, kalau hmm. nak tanya. Kalau kat ruangan uh, Q&A ni kita ada masa lagi, 15 minit lagi. Kalau ada soalan lagi daripada cikgu-cikgu, uh, boleh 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 sementara presenter kita ada kat sini. Ah uh, boleh saya tanya yang ini The, tentang uh, tadi bengkel cikgu Aziza memang sangat bagus uh, Sangat interaktif lah Tetapi uh, bila kita apply pada student Saya mendapati satu masalah lah Kalau kita uh, buat dalam laptop atau komputer Memang tak ada masalah Tetapi uh, kalau student macam saya mengajar di sekolah luar bandar Student saya kebanyakannya handphonenya Bukannya yang bagus sangat um, Mungkinnya memory tak cukup. Jadi kalau nak install uh, macam Google Classroom punya apps lah, Google Doc punya apps lah atau Google uh, Slide punya apps. Jadi memory uh, handphonenya tak cukup. So adakah cara yang lebih bagus lagi supaya tidak memakan memory storage lah, handphone? Kalau studentnya guna handphone untuk uh, uh, guna uh, untuk menjalankan aktiviti, aktiviti cikgu lah Hmm, uh, ada caranya yang lebih bagus, lebih uh, berkesan lah. Tapi sebab saya nampak cikgu punya aktiviti hmm. bagus. Tapi untuk ah uh, uh, kalau murid guna laptop atau uh, komputer tak ada masalah. Hmm, kalau, ada. ya kalau student ya dia, dia macam dia ada yang student kesian oh, dia guna ibu bapa punya handphone, mau tunggu hmm. ibu bapa ah uh, turun kerja baru dapat guna. Itu, uh, hmm. itulah yang kami hadapi untuk yang mengajar di untuk uh, murid tua atau bandar. pelajar di semua bandar. Uh -uh. Uh. So, Cikgu Isan, Cikgu Ben dengan Cikgu Diana ada ada solution tak pada masalah ni? Apa cara lain untuk murid boleh explore tanpa menggunakan device yang ni lah? Nah, uh, maksudnya device dia yang... tanpa, download banyak-banyak ah. -banyak uh. memory lah. Ah uh -uh. uh. Ya. Yeah, kalau um. kita pasal Google dok Google slide dengan ni pun tak pakai banyak memori pun. Uh, so, sebabnya anak, anak murid saya pakai ada yang pakai telefon iOS tau. Oh. 1GB 8GB, 1GB ROM RAM, 8GB ROM lepas tak ada masalah cikgu. Uh, sebab dia memang uh, memang optimaskan untuk telefon-telefon yang apa? Dia memang dah set kadah minimum apa semua dia tak ada masalah cikgu. Kalau tak boleh juga buka online lah. Uh, dia kalau tak boleh buka pakai apps, dia boleh buka pakai online. Uh, cuma bila dekat online ni mungkin susah sikit lah sikit je. Uh, sebab dia punya function-function butang-butang tu mungkin agak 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 susah untuk dikawal lah. Tapi daripada segi saya rasa untuk aplikasi Google ni, uh, aplikasi yang ringan-ringan ni macam Google Docs, Google Slide, Google Sheet, uh, dia tak perlukan uh, memori yang banyak dan juga uh, requirement uh, yang tinggi Uh, tak ada masalah saya pernah try dengan telefon yes guru tu pun tak ada masalah lagi. Boleh lepas untuk untuk budak apa untuk budak in, budak install. Tapi make sure dia tak install PUBG lah, dia tak install benda-benda lain. Yang jadi masalah dengan budak-budak ni sekarang macam-macam uh, game ada dalam tu. Uh, uh, game, game banyak sangat. Ah uh, game. Cuba cubalah cikgu a uh, adjustkan untuk budak-budak ni. Ni sebenarnya lebih kepada tanggungjawab ibu lah Saya nak cakap pun susah benda ni. Uh, untuk sediakan peralatan untuk anak-anak dia -anak menjawab uh, Tapi yang saya tahu uh, Aplikasi aplik Google yang basic ni Docs, Google Classroom apa semua ni Tak memerlukan um, Apa? Uh, tak memerlukan uh, yang canggih Yang biasa-biasa pun boleh lepas lagi insyaAllah Tak ada masalah Okay, semoga menjawab lah cikgu eh ya. Uh, ya, okay Betul-betul uh, okay. Saya teringat ho, Boleh kita buka merarui explorer sana ho, kat Boleh, tampan, boleh, uh, boleh tampan buka perhatian download any apps kan tapi uh, ataupun ayu okay. uh, tak boleh download dia masuk pakai Google Chrome jelah uh, Explorer yes. Chrome tu boleh masuk juga okay. cuma mungkin dia agak apa agak sikit susah lah sebab dia dia pakai okay. uh, web based kan uh, sikit je yes. web based handphone yang kurang kurang apa kurang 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 ni lah kurang ber, kurang tapi kurang punya uh, entry entry level ni itu je lah uh, cuba try yeah. Lah, yeah. cuba try yeah. dengan Google Slide di Chrome InsyaAllah lepas tu. Ya, yeah. thank you very much Cikgu Babel. Okay. Okay, tak ada soalan ke Cik uh, tolan, Cikgu Lena? Masih tak ada. Apa lagi soalan Cikgu Aziza? Aha, ya. Yeah. Hmm. Uh, nak tanya apa, apa fungsi uh, speaker note dalam Google Slide? Oh speaker notes. Okay kalau kita nak um, buat presentation kita boleh up, tulis apa yang kita nak uh, apa point-point form lah dekat dekat area uh, speaker note tu. Speaker note tu untuk panduan kita presenter je. Tapi uh, dia tak akan namp dilihat oleh orang yang melihat um, orang yang menonton tu. Audience tak akan nampak uh, speaker note tu. Yang nampak hanyalah presenter. Uh, kita boleh tulis point form lah. Itu untuk paparan presenter. So memang audience tak nampak kan? Ah, uh, audience tak nampak uh, speaker note. Okay, saya juga Aziza. Okay, semua. Okay ada lagi soalan-soalan. Terusnya, kalau saya uh, terlepas pandang ke dekat Q&A ni, cikgu boleh onkan mikrofon, boleh bertanya dekat uh, presenter kita pada uh, pada hari ini, cikgu Azizah. Sebelum uh, pukul 12 ni ada 15 minit lagi, lebih kurang. Hmm. Kalau tak ada soalan? Saya serahkan kembali kepada cikgu. Saya kena make a copy tu. Cikgu C tanya. Ah. Make a copy for each student. jadi cikgu perlu buka satu-satu lah untuk semak hasil kerja murid. Hmm, betul. Cikgu kena buka satu satu untuk semak hasil kerja murid. Sebabnya Sebab dah kita dah. Kan betul kan cikgu Ben? Betul. Macam kita buka buku lah. Buku semah tu Kita buka satu-satu. Bila budak turn in dia akan keluar setiap murid tu yang dia punya. Ha, katakan oh. nama dia, ha, keluar kat tepi tu nama dia punya jadi dia eh, kita klik je satu-satu dia akan eh, ni lah sebab kita dah photostat untuk setiap murid yang berbeza kan ha, jadi dia akan keluar satu-satu yang dia orang punya sendiri Okey, okay, ada lagi tak, kalau tak ada saya serahkan pada Cikgu Liana kembali terima kasih banyak-banyak atas uh, ruang dan peluang yang diberikan dan saya minta maaf kalau ada kekurangan dalam penyampaian saya Okey, jutaan terima kasih ya kepada presenter kita pada hari ini uh, Cikgu Azizah Maisarah. Saya rasa penerangan yang sangat menarik dan sangat jelas a uh, yang kita, apa mengenai Google slide ya dia sangat sangat sangat, sangat interaktiflah saya rasa. Okey uh, so di ruangan chat nanti a uh, Cikgu Ben akan akan uh, Cikgu Ben dah bagi borang ha hmm. dan hmm. disertakan a e-sigel dan juga link untuk SPL KPM. Okay Pastu a uh, Cikgu Lena lagi satu yeah. borang, borang respon feedback. Ah sudah. Ah ada tiga yeah. lah. semua so, ada ah. tiga link. Tiga link ada borang respon okay. penilaian presenter kita pada pagi ini. Yang kedua a uh, e-sigel dan yang ketiga uh, SPL KPM. Okay Cikgu Ben dah uh, a dekat ruangan chat. Cikgu-cikgu boleh isi Okay, terima kasih juga kepada semua peserta kita pada pagi ini yang setia ingin uh, menambah ilmu dan setia sokong kami di uh, EDT Malaysia. Kalau ada apa-apa lagi tadi Cikgu Aziza dah dah berikan sepatah dua kata eh untuk uh, peserta bengkel pada pagi ini. Kalau apa-apa ada ucapan boleh orang mikrofon kepada uh, Cikgu Aziza. So saya rasa itu saja uh, kita ada lagi bengkel online di Malaysia pada hari Selasa ini. Okey malam eh. Malam pukul 9 malam. Okey. So itu saja saya rasa untuk hari ini. Ke ada apa-apa lagi peserta, -peserta bengkel Uh, tengah-tengah kusyuk kot uh, isi link. <laughs> okay, uh, so itu saja daripada saya. Mohon maaf jika ada salah dan silap. Okay, uh, eh, selamat. Mohon terkeluar. Apa dia? Mohon link tu. Saya dah terkeluar. Bila saya tekannya hilang terus semua. Ha, oh, okay, oh, kau copy balik eh? Ha, nanti uh, saya, uh, nanti cikgu ha. post balik. Ha, tu cikgu Ben nak balik lah. Hmm. Okay. Okay, so Yasi pribadi, selamat makan tengah hari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cikgu Aziza, Cikgu Yana. Sama-sama. Sama-sama Cikgu Fu. Eh, tak masak lagi ni. Terima kasih Cikgu Aziza. Sangat jelas dan mudah untuk kita fahami. Terima kasih. Terima kasih Cikgu. Terima kasih Cikgu Aziza, Liana, Ben. Hmm. Aku lupa. Reject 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 reject. Dalam SST. Si gadis asal punya apa persembahan slow and steady ya kan mudah faham. semua masuk peserta LDP. Ada 170 orang. Cik Gopo masak apa hari ni? Tahu nak masak apa Maggi Mi ke? Ah oh, Maggi. Ya nak Maggi tomat tu. Hmm? Suara serak-serak basah pagi ni kenapa? Apa? Pada Liana lah pagi ni serak-serak basah like panas dia kot charge tu langit kot video jjt baru yeah. siap 10 saat dia juga <laughs> diam terror tak apa terror <laughs> tengok sosial sia <Hasil>. bagus <laughs> je sosial sia sama <laughs> tak gaduh eh cikgu hey, Ben hey, saya lupa stop record